malam pada hari ini, saya berpesan kepada diri saya dan tuan-tuan puan-puan semua supaya membetulkan tujuan kita mempelajari sirah, ya, sirah Nabi SAW, ya, sirah yang memaparkan kisah-kisah kronologis daripada detik kelahiran sehinggalah kepada detik kewafatan Nabi SAW. Itulah sirah, pembelajaran mengenai apa yang berlaku kepada Nabi SAW. Tetapi marilah kita menganjak paradigma tujuan pembelajaran sirah, iaitulah dengan sedaya upaya bukan sekadar mempelajari apa yang berlaku kepada Nabi, tetapi bagaimana Allah memberikan pengajaran kepada apa yang berlaku kepada Nabi. Apalah makna sejarah kalau yang diketahuinya hanya apa yang berlaku, siapa yang terbabit, di mana terjadi? Apalah manfaat sejarah kalau begitu sahaja terbatasnya pembelajarannya? Bukankah yang lebih penting adalah hikmah, ibrah, pengajaran? Dan beritahu saya, tuan-tuan puan-puan sekalian, siapa yang terbaik untuk menganalisis dan menghubungkan sirah atau sejarah dengan kehidupan pada hari ini? Siapa yang terbaik? Kalau bukan yang maha bijaksana, yang maha mengetahui, Allahu Azza wa Jalla. Jadi, apabila berlaku sesuatu kepada Nabi, maka alangkah baiknya kita menjenguk juga pengajaran dari apa yang berlaku kepada Nabi. Dan dalam hal merujuk apakah pengajaran pada apa yang berlaku pada Nabi, bukankah yang lebih elok kalau kita melihat apa yang disebut oleh Allah tentang apa yang telah berlaku kepada Nabi? Maka dalam hal ini, surah sangat penting untuk dibaca bagi memahami sirah. Jadi inilah dia hubungan yang harmoni dan seharusnya dihubungkan dan tidak diputuskan dalam pembelajaran sirah. Sebab itu sejarawan ini barangkali ada 3 kategori. Kategori yang pertama, sejarawan yang hanya mampu menulis apa yang berlaku, iaitulah sirah. Tetapi kategori yang kedua adalah ahli sejarah yang bukan sekadar mampu melaporkan apa yang berlaku, di mana terjadi, siapa terbabit dengan sahih, tetapi mampu mengeluarkan pengajaran, analisis-analisis. Dan ini adalah karya-karya sirah yang sangat bagus kerana menyebut lessons, yang menyebut pengajaran-pengajaran daripada apa yang berlaku kepada Nabi. Kalau kita dapat menemui karya-karya sebegini pun, ia sudah terlalu baik. Dan bukan sedikit karya-karya yang menyebut tentang ibar, tentang pengajaran. Tetapi alangkah lebih baiknya juga kalau kita ada jenis yang ketiga, yang bukan sekadar melaporkan apa yang berlaku dan mengulas hikmah daripada apa yang berlaku, tetapi membawa turun, ya, memaparkan bagaimana Allah Ta'ala sendiri memberikan pengajaran sebelum makhluk-makhluk lain. La tuqaddimu baina yadayillahi wa rasulih. Kita dahulukan apa yang Allah kata mengenai apa yang menimpa Nabi SAW. Sebagai contoh, ya, kita sedia maklum, contoh, ya, Nabi SAW telah mengarahkan para sahabat berhijrah ke Habsyah. Yang itu kita sedia maklum. Dalam sirah diceritakan bagaimana Ja'far bin Abi Talib memimpin delegasi para sahabat berhijrah. Tetapi tahukah anda, surah yang diturunkan untuk memberikan pengajaran tentang peristiwa ini adalah antaranya surah Maryam. Lalu dalam surah Maryam, bila kita baca, kita bukan sekadar akan bersimpati kepada delegasi muhajirin, tetapi yang lebih penting adalah kita dapat merasakan kisah itu adalah kisah yang hidup, bukan kisah yang mati. Hijrah juga perlu dilakukan oleh saya kerana surah Maryam memberitahu sebab-sebab hijrah berlaku kepada Maryam. Sebab-sebab hijrah berlaku kepada Nabi Ibrahim. Sebab-sebab hijrah berlaku kepada Ismail. Jadi pengajarannya lebih timeless lessons. Jadi bila Allah bagi pengajaran, ia adalah sesuatu yang hilang dalam kehidupan pada waktu ini. Kalau sekadar membaca apa yang ditulis oleh sejarawan, barangkali pengajarannya tidak relevan dengan keadaan hari ini. Tetapi bila membaca kalam Allah, ia adalah pengajaran yang akan sentiasa relevan sampai hari kiamat. Begitu. Jadi mudah-mudahan kita dapat memberikan nafas baru kepada sirah Nabi SAW. Dalam surah sebenarnya ada sirah, tetapi belum tentu dalam sirah
adanya surah. Jadi kita harmonikan antara kedua-duanya supaya kita benar-benar untuk merasakan apa yang berlaku kepada Nabi. Bak kata Sa'id Ramadan Al-Buti, semoga Allah kurniakan kepadanya syahid, ya, sebagaimana yang disebut oleh Ramadan Al-Buti, janganlah pembelajaran sirah hanya terbatas kepada pengkajian mujarrad, ya, abqariyah tarikhiyah, hanya sekadar melihat Nabi dari sudut tokoh sejarah. Nabi bukanlah manusia daripada masa lampau sahaja, ana basyarum mithlukum yuha ilayya, ya, tapi Nabi diberikan wahyu, yang mana wahyu itu akan menyebut pengajaran yang relevan sampai hari kiamat. Salam.